ajaran GIS PH diputuskan sesat. Salam Malaysia Madani, saya Lucumi Sandraj. Jawatankuasa Muzakarah Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam Malaysia memutuskan ajaran, pegangan dan fahaman GIS PH adalah sesat dan menyeleweng daripada Islam. Pengerusinya, Datuk Dr. Noor Gadut berkata, mesyuarat jawatankuasa yang bersidang pada 24 hingga 26 September lepas yakin dan berpuas hati dengan hujah dan fakta yang dikemukakan penyelidik mengenai GIS PH. GIS PH juga didapati mengamalkan ekonomi maaş yang mempunyai unsur perhambaan. Sehubungan itu, orang ramai hendaklah menjauhi ajaran, pegangan dan fahaman itu, serta dilarang berpegang, mempercayai, mengajar, menyebarkan, mengamalkan atau menjadi pengikutnya atau ejen. Pandangan hukum tersebut telah disembah maklum kepada Sultan Perak selaku pengerusi MKI. Tiga individu termasuk pasangan suami isteri disyaki transporter dadah ditahan di kawasan letak kereta Pusat Perniagaan Slim Perdana di Slim River, Perak. Penahanan dibuat Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik, Ibu Pejabat Polis Kontinjen Perak dan Perlis Isnin lalu. Menurut pengarah JSJM, Datuk Sri Kau Kok Chin, pemeriksaan menemukan 50 bungkusan plastik serbuk dan ketulan kristal disyaki dadah jenis syabu seberat 51.97 kg di dalam sebuah kereta. Sindiket menyeludup masuk bekalan dadah dari sempadan negara sebelum diedar untuk pasaran tempatan menerusi jalan darat. Dalam pemeriksaan ini, kita telah menahankan tiga orang. Itu dua lelaki, satu perempuan. Lelaki yang pertama itu berumur 25 tahun. Saya kategori saya sebagai B1. Yang kedua tu, yang B2 tu berumur 27 dan seorang lagi yang perempuan tu berumur 25, saya kategori sebagai B3, iaitu isteri kepada B1. Dan B1 ni kalau kita lihat dari segi siasatan awal yang kita jalankan, dia merupakan transporter dan B2 tu sebagai pembantu kepada B1. Salah seorang suspek positif syabu dan mempunyai rekod lampau berkaitan kes dadah dan akta imigresen. Kesemua suspek direman 7 hari. Di Manjung, seorang operator mesin korek di sebuah tapak kuari maut dihempap batu kuari yang jatuh dari cerun petang semalam. Kejadian berlaku ketika mangsa lelaki warga tempatan berusia 35 tahun sedang mengendalikan mesin berkenaan. Menurut kenyataan Pejabat Pengarah Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan JKKP Perak, mangsa disahkan maut di tempat kejadian oleh pegawai perubatan. Notis pemberhentian serta merta ke atas kerja-kerja di kawasan kejadian di kuari tersebut telah dikeluarkan sehingga siasatan selesai dijalankan. Pihak JKKP juga mengarahkan majikan untuk menjalankan siasatan dalaman bagi mengenal pasti punca kejadian. Tindakan akan diambil sekiranya terdapat pelanggaran di bawah Akta Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan 1994. Seorang peniaga mengaku tidak bersalah di Mahkamah Magistrate Johor Bahru atas 5 pertuduhan memiliki dan mengedar dadah 3 November lalu. Alvin Tang Seng Su, 33 tahun, buat pengakuan itu di hadapan Magistrate A. Sharmini dan Magistrate Hidayatul Syuhada Samsudin. Lelaki tersebut didakwa atas 4 pertuduhan mengedar pelbagai jenis dadah dengan berat keseluruhan dianggarkan 159 kg. Perbuatan tersebut dilakukan di Taman Sutra Utama dan Taman Mutiara Rini Skudai. Tertuduh turut didakwa memiliki ketamin seberat 6 kg pada tarikh sama di Taman Mutiara Rini Skudai. Ikat jamin tidak dibenarkan dan sebutan semula kes 3 Februari 2025. Di Mahkamah Magistrate Kluang, seorang lelaki tempatan dan seorang wanita Vietnam didakwa atas pertuduhan mengedar dadah. Bagaimanapun, tiada pengakuan direkodkan daripada kedua-dua tertuduh kerana kes berada di bawah bidang kuasa Mahkamah Tinggi. Tertuduh Li Chia Chia, 32 tahun, mengangguk faham selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Magistrate Mustaqim Soekarno.
Manakala Nguyen T. Kim Van, 28 tahun, tidak memahami pertuduhan yang dibacakan dalam bahasa Melayu terhadapnya. Mengikut pertuduhan, mereka didakwa bersama-sama mengedar dadah disyaki MDMA seberat 1.4738 kg di Taman Tasik Indah, Kluang, 3 November lalu. Mahkamah menetapkan 26 November untuk pertuduhan dibacakan semula oleh jurubahasa Vietnam. 9 Januari tahun hadapan ditetapkan sebagai sebutan semula kes serta serahan dokumen dan laporan kimia. Seorang penunggang motosikal maut dalam kemalangan melibatkan 3 kenderaan di kilometer 43.8 Lebuh Raya Utara Selatan Kulai semalam. Ketua Polis Daerah Kulai, Superintenden Tan Sing Lee berkata, siasatan awal mendapati motosikal yang ditunggang lelaki berumur 32 tahun itu hilang kawalan dan melanggar belakang sebuah lori yang mengalami kerosakan di lorong kecemasan. Sebuah kereta yang datang dari arah belakang tidak sempat mengelak dan melanggar motosikal mangsa. Mangsa yang cedera parah di kepala disahkan meninggal dunia di lokasi kejadian. Mayat mangsa kemudiannya dibawa ke Hospital Temenggung Seri Maharaja Tun Ibrahim Kulai untuk dibedah siasat. Kes sedang disiasat mengikut Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Di Kedah, 2 pemilik kenderaan dikenakan kompaun RM2,000 manakala 8 lagi diarah menjalani ujian semula ke atas kenderaan masing-masing. Ia hasil ops gerak kenderaan bermotor peringkat kebangsaan sempena sambutan Hari Ozon Sedunia tahun 2024. Pengarah JAS Kedah, Sharifah Zakia Syed Sahab berkata, dalam operasi itu, sebanyak 128 buah kenderaan diesel telah diperiksa dan beberapa kesalahan telah dikesan. Antaranya, mengeluarkan asap melebihi had yang dibenarkan. Tindakan dikenakan mengikut Seksyen 48A Akta Kualiti Alam Sekeliling 1974 dan Peraturan-Peraturan Kualiti Alam Sekeliling Kawalan Pelepasan dari Enjin Diesel 1996. Operasi di Plaza Tol Jitra arah selatan turut mendapat kerjasama Jabatan Alam Sekitar JPJ, IPK dan AADK Kedah. Syarikat pengendali trailer membawa kontena yang menghempap beberapa kenderaan di Pulau Pinang semalam berdepan kemungkinan penggantungan lesen operasi. Tindakan itu boleh dikenakan jika syarikat berkenaan didapati tidak mematuhi peraturan keselamatan. Menteri Pengangkutan Anthony Locke berkata pihaknya mengambil perhatian serius insiden itu kerana ia dilihat berunsur kecuaian serta tidak mematuhi spesifikasi dan peraturan keselamatan. Saya juga telah minta Myros untuk menyiasat punca kemalangan itu. Adakah kerana dari segi teknikal desain kontena itu, adakah dari segi desain ada masalah ataupun mereka cuai dan tidak memasang kontena itu dengan selamat. Jadi kita kena lihat balik SOP itu sama ada itu merupakan punca kemalangan. Seperti mana-mana insiden berlaku, kita akan buat siasatan terperinci dan selepas itu akan diambil tindakan susulan. KPDN tumpaskan sindiket mencampurkan minyak masak paket bersubsidi dengan minyak terpakai untuk dijual pada harga lebih tinggi. Menterinya Dato' Armizan Mohd Ali berkata, kegiatan itu terbongkar menerusi 2 serbuan berasingan di Selangor Selasa lepas. Jelas beliau hasil operasi ke atas sebuah kediaman di Taman Kajang Jaya dan premis perniagaan di Bandar Rinching. Pihaknya menyita 14,340 kg minyak masak. Dan tindakan kita bukan hanya kepada sindiket tersebut, tetapi tindakan juga meliputi syarikat pembungkus, pemborong dan juga peruncit. Sekiranya didapati mereka akan ada terlibat dalam aktiviti yang menjurus ke arah ketirisan, penyelewengan dan penyudupan minyak masak paket ini, kita akan ambil tindakan serta, setelah didapati bersalah untuk menarik semula atau membatalkan lesen CSA mereka, dan kepada syarikat pembungkus kita juga akan batalkan lesen CSA dan kita akan tarik kota.
yang telah ditetapkan untuk mereka. Tambah beliau, 15 individu termasuk 4 warga tempatan ditahan. Mereka direman 4 hari sehingga 16 November. Kastam Kelantan merampas lebih 6.2 juta batang rokok putih dianggarkan bernilai hampir 4.2 juta ringgit disyaki rokok seludup dalam dua lokasi berasingan. Rampasan pertama di Pelabuhan Barat, Pelabuhan Klang, Selangor, manakala rampasan kedua di beberapa kawasan sekitar Kota Baru. Dalam operasi pertama 4 November lalu, Kastam Kelantan bertindak atas maklumat awam menahan sebuah kontena di Pelabuhan Barat. Berdasarkan siasatan awal mendapati bill of lading dan manifest rokok putih yang dirampas ini bertujuan untuk diimport ke Malaysia. Kesemua rokok putih tersebut tidak mempunyai sebarang dokumen pengimportan untuk membuktikan bahawa cukai atau duty telah dibayar. Dalam operasi kedua 10 November lalu, pihaknya turut menahan 3 van di sekitar Kota Baru dan merampas rokok putih berjumlah 254,800 batang yang disyaki menggunakan sistem cukai palsu. Ular kononnya komunis menguasai negara. Dakwa seorang pengguna TikTok, sedar tak sedar, mereka berjaya memerintah tanpa pertumpahan darah. Semakan pasukan biar betul mendapati, tuduhan terbabit tak logik. Ini kerana tiada mana-mana badan atau pertubuhan dengan ideologi itu berada di negara ini. Jika penghantar tak tahu, gerakan komunis dah lama diharamkan di Malaysia. Justeru, dakwaan mengatakan mereka masih aktif adalah tak masuk akal. Apatah lagi, tuduhan kononnya komunis kuasai Putrajaya. Usah cipta kebencian dengan sebar cerita bukan-bukan, menimbulkan kegusaran tak datangkan faedah. Terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul, segera lapor ke MCMC. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi. Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim menzahirkan ucapan takziah kepada Imam Besar Al-Azhar, Profesor Dr. Ahmad Muhammad Ahmad Al-Taib. Ia atas berita kepergian kakaknya, Samiha Muhammad Ahmad Al-Taib. Beliau menerusi hantaran di Facebook turut mendoakan agar Al-Yarahmah ditempatkan dalam kalangan orang yang beriman selain mengurniakan kesabaran dan kekuatan kepada keluarga Profesor Dr. Ahmad. Perdana Menteri sebelum ini sempat bertemu Profesor Dr. Ahmad semasa lawatan rasmi selama 4 hari beliau di Mesir. Hubungan Malaysia dengan negara-negara selatan global perlu diperkukuh bagi meneroka potensi dan peluang baharu yang lebih luas di rantau itu. Perdana Menteri berkata, susulan perubahan dinamik global, tumpuan perlu beralih kepada kepelbagaian pakatan berbanding sebelum ini yang hanya tertumpu kepada kumpulan yang terhad. We must explore. You know, it's very important to change course a bit. To work on the collaboration with the Global South, on making use of a huge, enormous new potentials, new fields, which is also important. Because in the past, we have only relied to certain, with certain countries. Dato' Sri Anwar berkata demikian pada pembukaan sesi meja bulat bersama ketua-ketua industri dari Malaysia dan Peru. Akta Hasutan 1948 dikekalkan bagi memelihara ketenteraman awam dan keselamatan negara. Perkara tersebut ditegaskan Timbalan Menteri Dalam Negeri, Dato' Sri Dr. Shamsul Anwar Nasarah. Perkara 10 dalam Perlembagaan Persekutuan jelas menunjukkan bahawa warga negara Malaysia mempunyai kebebasan dalam mengeluarkan pendapat dan juga suara. Namun, bagi menghormati perkara tersebut, janganlah ia melampaui batas. Akta Hasutan ini spiritnya ketika ini hanya untuk memantau perkara-perkara yang menyentuh mengenai 3R. Sebab itu, bukan semua perkara dalam isu 3R ini dilarang.
ia hanya akan dikenakan melainkan ia melanggar peraturan-peraturan mengenai Akta Sultan, Kanun Kesiksaan, Akta Komunikasi Multimedia dan sebagainya. Lebih baik pendekatan yang patut baik diambil oleh rakyat mungkin tidak membicarakan perkara ini secara terbuka mengenai isu-isu yang sensitif. Kajian telah dijalankan dengan menilai sama ada pindaan perlu dibuat agar seiring peredaran masa atau menggubal sebuah akta baharu bagi menangani isu 3R. Ke arah itu, memorandum Jemaah Menteri telah dibentangkan bagi penetapan dasar berkaitan perkara tersebut. Tindakan tegas akan diambil terhadap pimpinan tertinggi pentadbiran sekolah yang menyembunyikan kes buli melibatkan murid dan pelajar. Perkara itu dinyatakan Menteri Pendidikan Fadlina Siddiq. Saya sudah beri ingatan berulang kali kerana garis panduan ini telah pun kita sebarkan pada semua sekolah, khususnya di peringkat JPN Sabah. Sebab itu saya tidak mahu mana-mana sekolah, baik pengetua, guru besar, guru-guru, membuat pendekatan menyorokkan kes-kes ini. Saya yakin bahawa bila kita ambil pendekatan menyelesaikan kes ini mengikut garis panduan dan juga SOP yang sedia ada, kita akan dapat tangani kes ini dengan lebih berkesan, khususnya dalam konteks melibatkan semua pihak, ibu bapa, komuniti dan juga muafakat kita itu. Beliau berkata demikian semasa program Majlis Gerakan Kepimpinan Madani Hentikan Buli Bertempat di Kota Kinabalu. Menteri Sumber Manusia Steven Sim mensasarkan peningkatan 2 juta orang pekerja menganggotai Kesatuan Sekerja di Malaysia. Sasaran tersebut seiring dengan Akta Kesatuan Sekerja 1959 Pindaan 2024 yang telah berkuat kuasa bermula 15 September lalu yang melibatkan pemerkasaan Kesatuan Sekerja Malaysia. Kalau boleh, sekarang kita dah 1 juta orang ahli. Kalau boleh, kita tambah sehingga 2 juta orang ahli. Boleh atau tidak? Yang cakap boleh. Yang cakap boleh. Ya, harus ada. Sebab saya melihat kesatuan ini sebagai satu wardah perjuangan pekerja. Adanya kesatuan, kita kuat. Setuju atau tidak? Kuat kita kerana kesatuan. Jadi kita harus memperkasakan sekarang. Beliau berkata demikian ketika ucapan perasmian Majlis Perhimpunan Kesatuan Sekerja Peringkat Kebangsaan 2024 di Putrajaya. Elemen pendidikan dan latihan teknikal dan vocational TVET akan diperkenal di peringkat sekolah rendah. Timbalan Menteri Pendidikan Wong Kah Wah berkata ia menerusi kurikulum prasekolahan 2027. Katanya, pendedahan seawal tahun yang satu itu akan menggabungkan pelbagai disiplin ilmu dalam bidang sains, teknologi, digital, seni visual, muzik dan pendidikan kesihatan. Bagi murid di tahun 5 dan tahun 6 akan mempelajari pembelajaran asas disiplin ilmu TVET seperti teknologi, sains, rumah tangga, kejuruteraan, pengaturcaraan dan pertanian. Pembelajaran dilaksanakan berasaskan projek yang membolehkan murid mengetahui, memahami dan meneroka aplikasi teknologi dan digital dalam pelbagai bidang. Tambahnya, kandungan kemahiran dan nilai daripada pelbagai bidang teknologi dan digital akan dikembangkan lagi kepada murid di peringkat menengah rendah iaitu tingkatan 1, 2 dan 3. Ia bertujuan mengenali potensi diri, seterusnya mendorong minat mereka dalam bidang TVET. Penggunaan petrol Euro 5 yang akan mula dilaksanakan September tahun hadapan tidak akan meningkatkan harga bahan api. Menurut Menteri Sumber Asli dan Kelestarian Alam, Nik Nazmi Nik Ahmad, harga petrol bergantung kepada sistem pada waktu itu iaitu penyasaran subsidi petrol RON 95 pada pertengahan tahun 2025. Kita selama ini memang every few years dia ini biasanya kita akan buat dari tahun ke tahun, kita naik naik taraf spesifikasi bahan api. Jadi misalnya diesel pun dah baru saja naik kepada Euro 5 dah pun naik. Jadi bila dibuat itu, ia adalah satu pelaburan yang perlu dikeluarkan di peringkat syarikat minyak, bukan di peringkat pengguna lah.
Rang Undang-Undang Perubahan Iklim dijangka dibentangkan di Parlimen pada suku pertama tahun depan. Nik Nazmi Nik Ahmad berkata pihaknya sedang menjalankan sesi libat urus dengan pihak berkepentingan serta menyediakan kertas konsultasi awam untuk mendapatkan maklum balas daripada masyarakat. For Malaysia to thrive and maintain climate resilience, governance plays a crucial role. And we are now currently working on the climate change bill. You can actually go to our website and see the draft consultation paper so that we can get your views from the private sector, from the public. And we hope that we are able to introduce it to Parliament by the first quarter next year. Beliau berucap ketika melancarkan IOI Sustain Roadmap 2030, ISR 2030 di Putrajaya. Kerajaan Selangor beri jaminan masalah banjir yang sering berlaku di kawasan berisiko tinggi mampu dikurangkan dalam tempoh 2 tahun lagi. Ketika ini, sebanyak 56 projek rancangan tebatan banjir sedang berjalan melibatkan peruntukan RM3.5 bilion. Federal 3 bilion, 500 juta negeri, duit peruntukan negeri. Untuk federal punya projek, yang terbaru baru lulus, yang di Hulu Langat itu 512 juta. Campur semua 3 bilion, 12 projek. Semua sedang berjalan, ada yang peringkat reka bentuk, ada peringkat ukur, ada peringkat di kerja-kerja tanah, semua berjalan. Yang negeri punya ada 44 projek, 500 juta, pun sama juga, berbagai fasa. Tapi projek banjir, dia tidak boleh siap overnight. Dia akan makan masa, 3 tahun, 4 tahun. Jadi tak sama. Dan saya yakin insyaAllah selain daripada usaha ini dan usaha kerajaan depan ini untuk meningkatkan lagi keberkesanan sistem-sistem tebatan banjir ini, saya yakin insyaAllah kita boleh minimalkan betul-betul. Tambahnya, bagi rancangan jangka pendek pula, sebanyak 40 pamudah ahli disediakan kerajaan negeri bagi mengawal air di kawasan yang berisiko banjir. Pengendali Lebuh Raya Pantai Timur 2, LPT2, bersiap sedia menghadapi kemungkinan banjir sepanjang monsun Timur Laut MTL kali ini. Antara lokasi utama adalah di persimpangan bertingkat Pasar Tol Bukit Besi, Dungu dan kilometer 373, LPT2 kedua arah berhampiran Ajil, Hulu Terengganu. Pelan mitigasi telah dirancang termasuk menyediakan laluan kontrol. Untuk persediaan laluan kontra ini, sekiranya aras air di satu arah meningkat tetapi di arah yang bertentangan masih lagi boleh dilalui, kita akan membuka penghadang tengah untuk kita salirkan trafik ke arah yang bertentangan, yang itu dinamakan laluan kontra. Okey, laluan kontra ini adalah untuk kita memastikan walau dalam keadaan macam mana sekalipun, trafik masih boleh lagi melalui Lebuh Raya Pantai Timur. Kerajaan Selangor menggesa usahawan tempatan di negeri itu untuk segera memohon sistem penilaian kesiapsiagaan, pensijilan CRA bagi mendapatkan pensijilan halal. Langkah itu bertujuan mempercepatkan proses pensijilan halal serta memastikan produk dan perkhidmatan yang ditawarkan memenuhi standard halal yang diiktiraf. Lebih penting, saya berharap semakin banyak agensi-agensi dan peniaga di Selangor melihat sistem ini sebagai satu tanda dan komitmen tanda kepada pendigitalan operasi. Melalui rancangan Selangor Pertama, Kerajaan Selangor akan terus menekankan penggunaan dan pembangunan lebih banyak sistem dan aplikasi digital seperti Halal CRA ini dan pembangunan yang seiring keperluan industri dan penggunaan dalam meningkatkan produktiviti di dalam aktiviti mereka. Beliau berkata demikian selepas menghadiri Majlis Makan Malam Espria Siselhek 2024 di Ibu Negara. Lembaga Minyak Sawit Malaysia MPOB berjaya menghasilkan minyak transformer berasaskan sawit bagi kegunaan pencawang elektrik. Minyak berasaskan sawit itu berupaya mengurangkan risiko kebakaran di pencawang elektrik selain lebih bersifat mesra alam.
sering dengar bahawa apa ni berlaku kadang-kadang kebakaran di stesen General Electric ini, di mana berlaku kebakaran di transform di kawasan transformer ni, di mana minyak yang kita hasilkan dari minyak transformer yang kita hasilkan dari sawit ini, dia dengan ciri yang baru ini, dia akan mempunyai tahap ketahanan yang lebih tinggi. Jadi risiko berlakunya kebakaran ada jauh lebih rendah lah. Dan ini ada lebih baik sebenarnya untuk jangka panjang. Tambahnya, teknologi yang diperkenalkan di bawah program pembinaan teknologi sawit MPOB itu adalah selaras dengan aspirasi Pelan Induk Kerjasama Awam Swasta 2030. 4 juta ringgit diperuntukkan kepada Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL dan Perbadanan Putrajaya bagi membina 4 tandas awam bersih menawan wangi BMW. Peruntukan disalurkan Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPKT bertujuan memupuk budaya menjaga kebersihan selain meningkatkan kesedaran sivik masyarakat. 2 di Putrajaya akan terletak di dataran masjid. 1 lagi dekat Flora. Okay. Di kawasan di KL adalah tarik tumpuan pelancong, iaitu Jalan Alok dan juga Petaling Street, dua-dua dekat Bukit Bintang. Ini menunjukkan tahun depan kita akan memperhebatkan lagi supaya semua tandas awam di negara kita mencapai benchmark BMW. Ia mengambil usaha dan memerlukan sokongan dan dukungan semua pihak, sama ada pihak swasta, syarikat, agensi kerajaan, sekolah, semua. Beliau berkata demikian selepas merasmikan Majlis Toilet of the Year Award 2024 di Ibu Negara. Antara pemenang kategori utama ialah Hotel Bujaya Times Square Kuala Lumpur dan tandas awam di MITC Air Crow. Kementerian Belia dan Sukan KBS bercadang untuk menambah khidmat pakar psikologi dalam kontinjen kebangsaan sebagai persiapan menghadapi temasya besar seperti Sukan Olimpik. Menteri Belia dan Sukan Hana Yeo berkata, pakar psikologi antara keperluan yang akan diberi perhatian selepas mesyuarat pasca nilai Sukan Olimpik 2024 petang tadi. Jelas Hana, ketika ini khidmat pakar psikologi tidak mencukupi untuk menampung keperluan atlet kebangsaan. We have heard that 10 athletes, for 10 athletes, you need 2 mental coach. Okay? The total we have now, we only have 7 for podium and pelapis. That means we are short of a lot of mental coaches, yeah, and experts. So in the next few months, we'll be looking at all our local experts in our local universities. Dalam perkembangan yang sama, Hana menekankan pelaksanaan program Road to Goal yang menyediakan pakar psikologi bagi atlet badminton membuahkan hasil apabila beregu lelaki utama negara, Aaron Chia Sowo Yik, membawa pulang pingat gangsa. Justru dengan kerjasama Institut Sukan Negara dan jawatan kuasa RTG, perkara ini akan diberi tumpuan sebagai persiapan sebelum Sukan Olimpik LA 2028. Sekian berita tengah malam. Dari Sungai ke Segara, Palestin pasti merdeka. Saya Lechmi Sandraj, Salam Malaysia Madani.